Hai, selamat pagi. So, sekarang Cik Tangga on the way nak pergi ke Sungai Lepuh. Okay, hari ni kita akan mulakan kita punya pendakian untuk pergi ke air terjun Sungai Lepuh. Okay, alright. Jumpa sana. Okay, Cik Tangga dah sampai. Excited gila lah. Sebab dah lama tak pergi hiking. Dah lama tak tengok air terjun kan. Ha, so, nampak kiri kanan dah ada pokok-pokok . Okay, so kita jalan sampai penghujung sebab Cik Tangga pun tak sure kawasan ni kat mana sebab kita ikut map. Okay, tak apa, kita jalan dulu. Okay. Okay, Cik Tangga dah parking . Ha, tu ada lagi geng-geng. Tempat ni memang terbaik guys. So, jom kita pergi kat tempat team kita. Kita dah lambat ni. Okay, sekarang ni Cik Tangga nak pergi kat team Cik Tangga kat sana. Harap-harap diorang tak marah Cik Tangga. Okay, terbaik. Amin, amin, ya Rabbal Amin. Semoga urusan kami dipermudahkan, okay? Alright. Alhamdulillah, tak kena denda. Okay, dalam 8-5 minit, dikotai oleh Cik Budin akan bawa kita ke atas . Okay, semoga dipermudahkan segala urusan kita. Okay, dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom kita ikut team MPV Malaysia. Alright. Okay, kita dah start perjalanan kita . Seramai 60 orang peserta . Akan start mendaki ke air terjun Sungai Lepuh. Okay, ni pintu masuk dia. Jangan risau, kita mematuhi SOP . Menutup mulut kita pakai mask kita pakai, okay? Alright. Okay, first kita start perjalanan. Kita boleh lihat . Kat sini pun boleh mandi . Nampak? Seronok. Okay, pengembaraan bermula . Kita akan lalu dekat titik tu. Wow, tak sabarnya. Kita jumpa jambatan yang kedua guys. Okay, pengembaraan Cik Tangga dah bermula . So, hari ni cuaca agak mendung sedikit. So, macam dia renyai-renyai sikit. Lagi seronok guys. So, memang betul-betul mencabar . Okay, alright. So, kita mendaki dulu. Nanti dah sampai pertengahan, Cik Tangga record lagi, review lagi untuk korang. Okay. Okey, kita jumpa jambatan yang ketiga. Dekat belah kiri Cik Tangga pun ada campsite . Alright. Jambatan keempat. Kita dah start untuk mendaki bukit . Dia tak ada landai sangat. Okay, dalam 35 darjah. Okay. Wow, kita dah dijemput dengan hujan . Ha, kita dapat rasa feel hiking bersama hujan renyai-renyai. Katanya. So, kita akan pack dulu barang-barang berharga, letak dalam beg. Okay. Ha. Okay. Agak mengah sikit . Okay, tak apa, kita teruskan juga perjalanan kita. Semakin kita berada di tengah-tengah puncak, hujan masih renyai . Tapi jangan risau, kita masih boleh berselindung dekat bawah pokok-pokok daun-daun . Ha, feel korang hiking sambil hujan. Okay. So, memang perjalanan agak mengah sikit lah sebab dah lama kita tak hiking . Okay, tak apa. Kita cuba, kita pasti boleh sampai. Korang lihat, yang depan dah shoot dah. Okay, okay. Hujan makin lebat. Okay, video Cik Tangga terpaksa dihentikan sebab hujan lebat . So, nanti dah sampai puncak baru kita record balik. Alright. Oh, memang betul-betul adventure guys. Okay, korang lihat semua dah pakai baju hujan . Okay. Okay, Cik Tangga dah boleh start rakam . Hujan dah mula renyai sikit.
tadi agak lebat. So sekarang ni cek tangga betul-betul berada di atas curam. Ha, orang lihat. So sekeliling kita ni ada pondok untuk berehat sekejap. Ada pokok manggis, pokok getah, pokok durian. Okay. Okay, so jom kita teruskan perjalanan kita. Cik tangga nak try shoot sikit kan. Ha. Kita rakam orang-orang yang kat tengah pula. Okay. Alright. So korang boleh lihat dekat sini kawasan pokok getah . So kita akan teruskan perjalanan kita. Okay, sekarang jam menunjukkan 8.40 . Kita mula menurun pula . Tadi kita mendaki, sekarang kita menurun. So hati-hati, banyak akar . So sekarang cik tangga dah berada kat bahagian tengah-tengah kawasan lelaki. Memang seronok guys, hujan-hujan ni guys. Korang boleh lihat ramai dah depan . Okay, kita teruskan lagi perjalanan kita. Jam 8.44, kita first rehat . Okay, semua berehat. Take five. Dan kita tunggu kawan-kawan kita di belakang sana. Okay. Sini. Ha, say hi. So semua take five dulu . Budin pun hisap rokok dulu. Okay. Korang lihat bukan cik tangga punya team saja . Nampak? Ada team lagi satu dah naik . Tak apa, kita biar diorang pergi dulu . Kita take five lagi . Okay. Kita tim baik . Jaga kawan-kawan, tunggu kawan-kawan. Okay, korang lihat, walaupun kita orang rehat, kita orang jaga penjarakan sosial. Memang terbaik lah. Okay, take five dah habis . Jom kita start. Okay, bismillah. Kita bangun dulu, kita angkat beg dulu. Okay, jom kita start perjalanan kita. Okay, cik tangga nak start jalan. Okay, sekarang cik tangga berada dekat belakang si pengembara kecil . Ha, bagus adik ni. Buat semangat dia. Boleh lihat kat sini. Ha, besarnya pokok kacang ni. Tak tahu ni kacang apa, warna purple . Ha, ni pokok dia. Okay, korang boleh dengar tak bunyi unggas-unggas kan? Tu yang seronok tu. Mengah guys. Tapi dia punya apa? Track ni memang mencabar. Memang terbaik. Korang lihat, naik lagi batu-batu. Tak apa, slow-slow . Kita nak naik ke atas, kita dah jumpa pipe besar . Korang lihat. Siap pasang radio . Okay, kita tengok belakang cik tangga . Ada lagi dua orang. Okay. Tengok betapa tingginya. Cik tangga rehat sekejap. Bagi dia naik dulu. Tinggi tak tinggi? Korang boleh lihat keadaan tanah licin sedikit . Sebab hujan. Okay, kita bagi diorang naik dulu. Korang lihat belakang cik tangga. Abang ni merehat . Yang lain biar dia daki dulu. Ini bukit pacak punya. So kalau korang nak rasa macam mana trek sungai lepuh, korang boleh datang kat sini. Korang boleh cuba . So sementara kita rehat ni, kita tunggu orang bawah naik . Okay. Tak apa, kita rehat dulu slow-slow. InsyaAllah sampai. Okay, cik tangga start jalan . Tak apa, yang mana penat rehat dulu . Rehat dulu . Jom kita pergi tengok kat depan. Lepas ni kita mendaki kena pegang tali guys. Okay, kita naik dulu sampai sana. Korang tengok belakang cik tangga. Ramai lagi . Agak mengah . Pancit lama tak hiking. Okay, jom kita teruskan. Okay, kita akan naik menggunakan tali . Nampak? Okay, kita bagi dia naik dulu, baru cik tangga naik . Lepas tali, kita pegang akar sikit . Alright.
Pancit bosku. Ini sekarang ni dia punya track memang pacak punya. Rasa dalam berapa darjah ni. Korang diam sekejap. Kau dengar tak bunyi air terjun? Ui, dah dekat guys. Dah dekat. Dah jumpa kawan lah. Dah dekat guys. Bunyi air terjun. Cik tangga dah shoot eh. Orang belakang dah tak ada. Tapi jangan risau, ada tim yang tunggu mereka. Ui, tak sabarnya. Bila kita penat, kita jumpa air terjun. Kita tengok kebesaran Allah SWT. Kita akan hilang penat. Okay? Aku cakap korang, memang terbaik ni tempat. Korang tengok, lecak-lecak eh. Lecak-lecak. Jalan dia memang betul-betul mencabar. Tapi sekarang dah tak hujan eh. Okay? Korang dengar tak? Semakin kuat tau. Kita punya apa? Nak sampai ke tempat air terjun Sungai Lepoh ni. Destinasi kita. Boleh dengar. Okay, alhamdulillah kita jumpa tim Cik Tangga kat depan sana. Kita dah jumpa geng. Hati-hati korang tengok jalan. Curam bawah Tapi tak apa, slow-slow. InsyaAllah sampai nampak. Ramai tim-tim Cik Tangga dah suka Dah hampir dekat air terjun. Okey. Nanti dah sampai Cik Tangga, rakam lagi. Tunjuk kat korang. Okey, selamat datang ke air terjun Sungai Lepoh. Okey. Assalamualaikum. Okey. Semakin terasa bunyi air terjun korang. Okey, traffic jam sekejap Okey, jalan ni jalan yang paling mencabar sebab korang lihat kita terpaksa kena pijak kat bahagian batu-batu ni. So hati-hati, dia agak licin sikit sebab mau lepas hujan. Okey, insya-Allah sampai. Dekat tepi Cik Tangga ni korang boleh lihat air terjun. Tapi kita nak pergi kat puncak kita akan pergi ke puncak. Insya-Allah kita akan sampai. Okey, kita akan mendaki sampai ke air terjun. Kat sini pun dia ada tunjuk waterfall straight lagi. So agak-agak siapa yang nak berhentikan perjalanan, boleh mandi kat sini. Okey, kat sini pun ada orang mandi Okey, tapi Cik Tangga nak sampai ke puncak. Okey. Alright, korang doakan Cik Tangga sampai. Hai, sekarang jam menunjukkan 9:45 sebelum kita pergi ke destinasi kita dekat Sungai Lepoh. Kita kena berhenti dulu kat kawasan ni. Kita kumpulkan kita punya tim. Cukup tim Cik Tangga, kita akan naik balik kat air terjun tu. Kita belum sampai lagi Ini baru sampai suku air terjun. Kita nak pergi betul-betul kat atas. Okay, alright, kita tunggu geng kita. Alright, kita dah berkumpul kat sini. Nampak, kita dibekalkan dengan walkie-talkie bersama antena. Kita akan roger tim yang terakhir. So nanti bila diorang dah sampai, kita akan berkumpul di kawasan tengah ni lah. Korang tengok si pengembara kecil Adam bersama ibunya. Memang terbaik. Hai, so Cik Tangga difahamkan dekat atas sempit, so kita pilih spot sini. Kita letak dulu kita punya ni, kain canvas. Kita parking sini, letak beg-beg. Lepas tu barulah kita akan naik sikit pergi air terjun. Okay? Alright, memang terbaik. So kat sini kita akan letak dulu beg-beg kita, barang-barang kita. Okay? So kita punya leader MPTV ni akan keluarkan barang, setup untuk buat air panas, kopi, teh. Lepas tu baru kita naik ke air terjun. Sebab apa? Sebab bila kita dah sampai dekat air terjun, kita tak boleh terus terjun dekat air terjun sebab kita kena rehat dulu badan kita. Kalau kita terus masuk, nanti kaki kita akan kram. Alright. So macam-macam makanan ada, mihun ada. Alright. Sekarang Cik Tangga bersama si kecil Adam memang terbaik apa perasaan Adam sampai ke atas? Best tak kat sini? Best tak?
Okay, kau nak tak? Penat tak? Tak. Ha? Tak. Tak penat? Ah, okay. Orang tengok kalau si kecil ni boleh, kenapa tidak anda? Okay, alright. Okay, ni tempat pot kita rehat. Sekarang ni Cik Tangga nak bawa korang pergi ke tempat air terjun eh. Okay, kat Sungai Lepoh eh. Ha, kita akan panjat. Dah semangat dah. Ha, nampak? Adam pun nak naik tau. Ha, okay. Alhamdulillah eh. 9.54 Cik Tangga dah sampai eh, dekat air terjun Sungai Lepoh. Ha. So hari ni ada dua tim, okay? Dua tim, so agak ramai sikit. So air terjun dia kat atas sana lah. Okay, kita tengok dulu suasana atas ni. Kejap lagi kita naik, okay? Alright. Okay, sekarang kita punya leader MPTV tengah set up eh. Dia nak buat goreng eh, goreng-goreng. So dah hidup api, kuali. Okay, kita tunggu apa dia nak masak. Okay. Okay, kita punya leader MPTV tengah masak eh. Korang boleh lihat. Wow, dia buat kentang goreng. Bismillah. Guys, ini lepas korang mandi ni confirm korang lapar. Okay, kita goreng-goreng dulu. Okay, Cik Tangga payung sikit eh. Air terjun Sungai Lepoh. Korang lihat, dekat atas pun ada ramai juga eh orang. So korang pilihlah pot. Air dia sangat sejuk. Sangat sejuk. Alhamdulillah. Okey, jom kita siap-siap untuk mandi. Sebelum kita nak mandi, kita makan dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan bihun. Lepas tu baru kita terjun. Okey, kita pergi sungai, kita terjun. Okey, jom kita makan dulu. Okey, korang boleh lihat eh. Sebelah kiri tu kita goreng kentang. So, sebelah kanan ni kita tengah masak air teh eh. Okey, kita tunggu dia menggelegak sikit. Panas-panas. Memang terbaik, guys. Okey, alright. So, sementara nak tunggu menggelegak ni, kita dah siap-siap nak pergi ke air terjun, nak mandi. Okay. Alhamdulillah, inilah nikmat yang Cik Tangga cari. Okay. Air terjun Sungai Lepoh. Okay. Nikmatnya, lama tak dengar bunyi air terjun. Okay. Memang terbaik, guys. Air dia pun sejuk. Okay. Cik Tangga nak mandi dulu. Korang tengok eh, betapa nikmatnya. Cik Tangga boleh siap baring lagi tau. Memang terbaik, guys. Rugi kalau korang tak datang sini, okay? So, korang kena cuba datang dekat air terjun Sungai Lepoh. Okay. Seronok kan? Tadi dah penat-penat kita hiking kan? So, time kita rehat dulu, tidur dulu kan? Okay. So, korang jangan lupa try air terjun Sungai Lepoh. Okay? Okay guys, Cik Tangga pergi dekat sini dengan tim ni eh. So kalau korang nak join, korang boleh cari dekat Facebook. Okay, alright. Itu sahaja perkongsian Cik Tangga. Alhamdulillah, Cik Tangga dapat button badge eh. Fokus sikit. Okay. Tahniah, Cik Tangga dah sampai ke Sungai Lepoh. Okay.
Cik Tangga dah nak gerak. So, jumpa lagi Sungai Lepuk. InsyaAllah kalau ada masa kita pergi sini lagi, okay? Bye-bye. Bye. Okay, sekarang perjalanan nak balik eh. Ha, nampak? Oh, hi. Say hi. Ha, ramai eh. Okay, tak apa, kita slow-slow. InsyaAllah sampai. Okay, alright. Nanti kat bawah kita boleh solat. Kita boleh tukar pakaian. Okay. Hai, sekarang jam menunjukkan 1:33 tengah hari. So, kita dah makin hampir turun kat bawah. Okay, ni ada lagi kat belakang. So, kita masih turun. Okay, kita nak tamatkan kita punya explorer Sungai Lepuk. Okay. Okay, alhamdulillah. Cik Tangga dah hampir sampai kat tempat letak kereta. Oh, sangat penat korang. So, kat tepi tu pun ada campsite lagi lah. So, kalau nak mandi-mandi boleh. Tapi kita rushing, kita nak pergi cari surau. Nak salin baju, okay? Alhamdulillah. Yeay, alhamdulillah. So, tamatlah pengembaraan Cik Tangga dekat air terjun Sungai Lepuh. Okay? Nampak? Bangga tau, kita dapat ni tamatkan. Okay. So kalau korang tak nak hiking pun boleh, korang boleh mandi kat bawah ni kan. Cari pot kan. Air dia pun jernih. Alhamdulillah. Syukur nikmat. Yeay. Okay korang, itu saja perkongsian Cik Tangga. Okey, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okey, terima kasih.